meski ada aktiviti perhimpunan berkaitan pilihan raya negeri PRN Melaka dalam dua program berasingan melibatkan pengerusi Lembaga Penasihat Barisan Nasional BN, Datuk Seri Najib Razak dan pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin baru-baru ini. Sebaliknya, siasatan Jabatan Kesihatan Negeri Melaka mendapati, aktiviti kedua-dua pemimpin itu lebih berbentuk walkabout, kata Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dalam satu kenyataan hari ini. Bagaimanapun, menurut KKM, kedua-dua penganjur program tetap dikenakan kompaun di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Ini berikutan kegagalan penganjur memastikan pematuhan penjarakan fizikal oleh orang ramai yang hadir ke program tersebut. Kompaun bernilai RM20,000 ditawarkan kepada PN Melaka sebagai penganjur perhimpunan yang melibatkan kehadiran Muhyiddin. Manakala satu lagi tawaran kompaun bernilai RM4,000 dikeluarkan kepada individu yang bertindak sebagai penganjur program yang dihadiri Najib, kata KKM.